Okey. Kita dah sampai mengejar kelompok belakang. Start lambat. Start belakang Ali. Member member sesat jalan. Member sesat beri. Telah sampai 7. 3 kali pusing berada. Nasib baik tak pergi Putrajaya member. Lama tak pergi Putrajaya. Isyang. Tadi. Jauh lagi. Kita ni. Lagi 1 kilo 5 km. Okay, let's go. Alright. Kita sekarang follow balon eh. 2 jam setengah. Kita dah penat ni. Okay, okay. Pace 2.5. Sebab ada balon boleh jadi guideline. Alright.